joran. Ambil jauh sikit. Tengok joran penuh. Jauh ni. Nanti dah tidak. Benar. Cepat, itu pusing balik. Tak boleh, Jun. Tahan je lah. Mata dah nampak penyambung tu. Mana? Break boleh break. Besar tu. Merah, hook. Biar angkat kain aku tu. Sangkut lah. Biar angkat kain aku mana? Dari bawah. Tak kira. Tak kena. Batu lagi. Apa itu? Tadi tu. Tadi. Kena tu kita habis. Ini tadi. Oh. Ni macam bau lepas keluar dari kawasan. Dah. Besar. Bau bincang tadi. Jangan pergi nak. Tarik terus. Okey. Tengok joget dia tu buat terborok tu sedap je. Joget dia jatuh macam tu. Pelan terus je. Jangan goyang. Tak lawa sini. Joget. Tengok kadang joget. Itu paut ni. Dia semua. Kadang semua laut lah. Semua laut lah. Alih ke laut. Laut. Oh, keadaan laut ni. Tu baru ni dulu. Sekejap dia dulu. Pegang ni. Dah batu lagi. Gila tadi. Kena tu meter tarik. Sekarang itu kena. Oh ni, kalau mau ni. Tegak. Kau jangan tu tegak. Tegak. Jangan taruh sini bawah ni, masuk bawah ni. Awak balik ni, balik. Kau. Tegak.
Okey, kunci teman. Dia tarik. Biar. Oh, gila ni. Orang tu macam tu kita kita daripada lain. Kau dah merah sekarang ni. Sangkut. Sangkut. Ada ke lah. Tidak tapi kena nak je. Kena. Tak kena. Ya tu yang nak. Tahu begitu. Apa pasal main? Dia tadi tak boleh datang ni. Apa jauh ni? Jauh dekat dah tu. Biar. Biar. Kita nak zoom dia macam mana ni? Dekat kan? Saya zoom ya? Kau. Kunci break. Break kunci. Pergi. Balik. Pergi jauh. Sini. Kau aja. Tak apa, tali tu tak apa. Sini. Jumpa ikan macam mana? Ikan udang. Kau. Tahu lah ikan tengah. Pelik ke? Tengok apa. Dia marah dia. Ada aja. Tak apa. Biar. Tak apa. Sambut. Sambut. Tengok je rambut tu bawah tu. Saya tak boleh nak buat. Sebab saya pegang ni. Laju. Tarik remote. Tarik mana? Kuat, cocok je. Tarik sentok tu. Tarik. Saya tak boleh nak buat. Rugi kalau tinggal. Merah. Pegang tu. Itu mana ada? Tak ada tu. Beli? Mana ikan dah pergi tepi. Ikan tu lagi. Oh, dia beli. Habiskan macam mana? Takkan nak potong, rugi lah. Kau pergi je. Pegang ni. Ini rekod ni, cepat sikit. Ini rekod kilang ni oh. Kejap. Biar. Kena tak? Dah kena.
Dah kena. Jom kita. Keluar merah. Okey, keluar. Kau tarik. Hok betul kau tarik kuat-kuat je. Cantik. Kena boleh ribu tak? Tak apa saya tunggu sini tunggu ikan. Jangan tarik tali. Jangan tarik tali, tarik hop tu. Cangkok kuat. Jaga ekor. Ekor jaga. Cepat. Saya lalu sana ya. Jaga. Basket ekor dia bisa tu. Basket ekor. Rekod. Kau mana? Apa? Dah tarik pelambut. Tarik terus. Nantilah. Tarik tu. Ada setengah. Dua orang tarik ni. Lebih satu ke? Berapa kilo ni? Lebih tau. Kau dah angkat tinggi lah. Ambil dah chain lah. Oh yo. Dekat sikit je. Itulah. Sejarah. Tak percaya Hari ini dalam sejarah. Sejarah betul lah. Sejarah Telah berjaya mendaratkan 5 tahun menjejak pari. Hari ini pun dapat. 5 tahun tu. Terima kasih. Terima kasih wahai peminat saya segemar. Terima kasih peminat saya di mana-mana. Inilah saja bunyi hak saya kata sebagai mengenai tidak lupa budi tua-tua pada saya sebab perjuangan selama masa seni lagu Kelantan fikir kita. Hayat maaf ada peminat saya tak kenal. Minta maaf saya ni seorang tuan-tuan ramah. Semoga sudilah jumpa tegulah hodok di Kelantan, hodok Terengganu, hodok dalam Pahang jangan bertemu. Jumpa tengah jalan hayat senyum kita jabat salam tak sah malu. Bukanlah hebat tinggi, kupu juga